الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين wa bihi nasta'in wa afdalu salatu wa atmu taslim ala sayidina wa habibina wa syafi'ina wa dhurina wa maulana Muhammad qala rabbi ishrh li sadri wa li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli yafqahu qawli yafqahu qawli amma ba alhamdulillah hari ini kita dipertemukan sekali lagi untuk kita sama-sama berbincang dalam satu pengajian dalam satu taman syurga kuliah ilmu yang mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala dan sudah pasti didaungi oleh para malaikat insya-Allah. <tuh> Baik, uh, kita bincang dengan buku Rahsia Wanita Syurga. Dan kita mulakan daripada awal buku ni, kan? Memandangkan kita ada kuliah yang kita kata uh, berterusan insya-Allah dan kita mulakan dengan perbincangan buku ni yang bila kita sebut tentang rahsia wanita syurga, <tuh> Maknanya ada rahsia kita nak bincang. Ha, eh? Ada rahsia kita nak bincang Cuma rahsia ni dah tak rahsia lagi lah ha, Yang kita buka dan dedahkan kepada semua Dan bila kita katakan rahsia wanita syurga Maknanya kita nak satu perasaan ada dalam hati kita Ada dalam diri kita bahawa kita nak menjadi wanita-wanita dalam syurga Baik. Cuma bila disebutkan wanita syurga Kenapa tak disebutkan bidadari Nak jadi bidadari syurga kan nak jadi wanita syurga apa beza dia? Ni, okay. <laughs> baik bila kita sebut wanita syurga, bezanya dengan bidadari syurga ni, bidadari syurga itu penduduk asal kat sana. Jadi dia bukan dia tak pernah hidup kat dunia. Yang cerita-cerita dongeng ada bidadari turun dari syurga itu dongeng. Okay. Dia tak pernah duduk kat dunia, dia memang duduk di syurga. Itu penduduk asal. Baik. Jadi kalau yang namanya wanita syurga Maka kita adalah wanita-wanita yang pernah hidup di dunia Jadi antara wanita syurga dengan bidadari syurga siapa lagi cantik? Bidadari, bidadari. Siapa Siapa kata? Bidadari, bidadari. Ha, orang selalu kata bidadari cantik kan Tapi sebenarnya kalau kita jadi wanita syurga Wanita syurga lebih cantik daripada bidadari syurga Hmm. Jadi kalau suami kita kata uh, saya nak isteri cantik macam bidadari, oh, uh, saya lagi cantik kata. <laughs> Sebab wanita syurga lebih cantik daripada bidadari di syurga. Kalau masuk syurga, itu syarat dia. Jadi eh, makna bukan dengan wajah yang sekarang ini, bukan dengan rupa paras kita yang sekarang yang banyak kelemahan kekurangan ni, tapi kalau masuk ke syurga maka semuanya akan jadi wanita-wanita paling cantik di sana. Jadi tak perlu jealous Bila suami kita dapat beda dari banyak Dalam banyak-banyak beda -banyak dari tu Yang paling cantik kita ha, Wanita syurga ha, Tapi syaratnya masuk syurga ha. Ha, tu syarat dia Kalau tidak tak ada okay? Jadi bila kita bincang tentang wanita syurga Maka untuk mendiami syurga Allah SWT Sebab syurga itu nilainya mahal Maka syaratnya Harganya, tiketnya pun mahal Dan tiketnya dah dijual di dunia Kalau dah mati nanti dalam kubur Dah tak boleh beli tiket Tiket ke syurga dijual di dunia Jadi nak beli, beli kat dunia Kat mana? Kaunternya mana? Kaunternya dalam dunia kan? Satu dunia Penjaga kaunternya mana? Satu dunia kan? Jadi di mana kita nak beli? Bagaimana bentuk tiketnya? Yang itu yang kita nak belajar sekarang ni kan? sebab kalau kita tak kenal bagaimana tiket tiket ke syurga itu boleh jadi kita ditipu. Kan orang beli tiket bas tu kan kadang-kadang dia ingatkan tu tiket bas rupanya nak naik bas konduktor kata eh ini bukan tiket kita kena tipu sebab apa sebab kejahilan dia tak kenal tiket bas orang jual kan ulat-ulat tiket tu kan dia jual tiket ke kita kita ingatkan itulah tiket bas rupanya pergi dekat bas tu bas tu kata ini bukan tiket kami kena tipu sebab tak kenal tu tiket bas ataupun bukan jadi tiket ke syurga ini kadang-kadang bila kita tak kenal kita tak belajar maka boleh jadi yang datang bagi tahu kat kita dia kata ini tiket ke syurga kita pun beli kan maksudnya kita kita ikut dia tetapi rupa-rupanya kita ditipu Tahunya bila bila dah mati masa tu sold out tiket dah sold out baru kita lah. rupanya dulu silap silap sebab apa sebab tak belajar ha jadi hari ni kita belajar kita nak tahu supaya kita kita tahu jalan-jalannya paling kurang kita kenal bagaimana kita nak menuju syurga Allah SWT. sebab saya percaya kalau ditanya nak masuk syurga ke neraka Uh, memang syurga kan? Kita tanyalah siapa pun orang orang tak pernah semayang pun kalau tanya nak masuk syurga ke neraka, nak syurga juga dia. Kan kalau orang yang duk tak tutup aurat, dedahkan aurat, tanya nak syurga ke neraka, syurga juga dia nak. Kalau orang yang tak pernah tolong orang yang tak pernah apa melaksanakan kewajipan yang tak pernah solat, tak pernah puasa, tak pernah bayar zakat, tak pernah teringin pergi haji, semua tu ditanya tetap dia nak masuk ke syurga. Sampai kalau orang bercinta tu kan, dia nyanyinya kita bertemu di pintu syurga Padahal buat maksiat tu dia kan Kan <laughs> sakan habis kan Kalau kita kata nak jumpa pintu syurga tu Mustahil lah dengan maksiat yang dibuat Dengan pegang-pegangnya Dengan apa ingat-ingatnya Dengan pandang-pandangnya Lihat-lihatnya Habis zina mata, zina hati, zina telinga, zina mulut Semua dibuat kan? Ha, tapi nak jumpa kat pintu syurga juga ha, Itu kan kita katakan bahawa kadang-kadang bila kita tak kenal apa tiketnya maka dia jadi satu masalah. Kan dia jadi satu kesilapan. Baik. Uh, yang pertamanya bila kita nak bincang sebuah buku eh, Buku macam ni Buku apa pun nak bincang uh, Nak baca Jangan pilih-pilih bab terus Nak ambil bab apa contoh kan Biasa kan tengok isi kandungan Kita pun Oh saya nak tengok lah pasal mengumpat oh, Dia buka terus bab 8 Boleh Tapi dengan syarat muka dimah buku baca dulu Ah sebab mukadimah kalau tak baca nanti satu buku kita tak faham. Dan ini banyak berlaku kalau kita baca dalam untuk utama kitab-kitab ulama-ulama kan, kitab-kitab besar ataupun tesis Kita kalau nak baca baca mukadimah sebab di situ dia menjelaskan segala kandungan yang ada dalam buku. Sama dengan Quran, Fatihah tu mula-mula. Jadi sebaiknya sebenarnya sebelum kita mula baca Quran baca Al-Fatihah dulu. itu mukadimah. Dalam Al-Fatihah ada isi satu Quran. Kan? Baik dalam muka dimah muka surat 9 Dalam firman Allah surah Adzhar ayat 56 ya. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun Dan tidak aku ciptakan jin dan manusia Melainkan untuk mereka beribadah Baik jadi bila dikatakan tidak aku ciptakan manusia, jin dan manusia melainkan untuk beribadah. Yang pertama sekali, dalam ni ada sebut dua makhluk. jin, manusia. Okay. Jadi makhluk Allah ini yang diiktiraf kewujudan dia yang akan dihisap di padang mahsyar nanti ada dua. Jin dan manusia. Yang lain dihisap tak? Malaikat. Kiu sekali dengan kita tak kat padang mahsyar? Tak. Hantu? Oh hantu kita orang Melayu ni banyak betul hantu kan? Hmm? Uh, ada ke hantu? Baik. Hantu ni apa tak arif dia? Nombor satu. Kena tahu dulu. Loh. Kalau tak tahu makna hantu memang tak boleh nak tak, nak katalah. Ha, hantu tu? Setan. Okey, lagi. Pandai adik, dia eh. Bagus. <laughs> Baik, Set, uh, hantu bukan semestinya setan, setan pasti hantu. Ha. Jadi maknanya salah satu daripada jenis hantu ialah setan. Dan ada jenis lain, jin termasuk yang ni ni hantu ni yang orang Melayu punya cerita lah Pasal dari kita Arab tak ada hantu Ha, jadi hantu kita nak kata tak ada Tak boleh juga sebab yang orang Melayu letak sebagai hantu tu Adalah jin, syaitan dan juga arwah Ruh manusia yang dah meninggal dunia Kan tu semua di alam raib ha, Itu yang kita panggil hantu Jadi agak-agak dalam surau ni ada hantu ha. Setan ada tak dalam surau ni agak-agak Ada tu yang kadang-kadang nak dengar kuliah tapi ngantuk <laughs> Ha, tu setan lah tu nama Kan? Duduk elok-elok, mata je jegir atau beliak kan. Tapi tiba-tiba khayal balik rumah, pergi kafe kan, ya, lapak kan. kan? Pergi rata-rata keliling Malaysia, keliling dunia kan. Tiba-tiba bila Ustazah orang Ustazah kata bentak sikit kan. Ha, baru dia tersedar. Kan? Ha, jadi tu kadang-kadang setan, maknanya setan ada. Jadi nak kata hantu ada. Jadi kenapa takut? Ha, dia sebenarnya, dia bukan kita perlu takuti tapi kita perlu hadapi. Ha, itu konsep ni. Eh? Baik, jadi bila ada dua makhluk ini, maka jin juga ada hak untuk untuk hidup di atas muka bumi ini cuma di alam yang lain. Jadi kadang-kadang kuliah-kuliah ni memang ada jin datang. Jadi jangan risaulah tiba-tiba tengah duduk dengar tiba-tiba ada cuit. pusing sebelah tak ada orang. Kan saja dia nak usik-usik. Ah ha, dia main mengaji tu okeylah. Ya? Mana jin baik je main datang pengajian. Jin boleh memahami bahasa manusia. Ah ha, manusia tak faham bahasa jin. Cuma bahasa Jawa ke, bahasa Minangkabau ke, bahasa Kelantan ke, kan Terengganu ke, Johor ke, ha, tu Utara Kedah ke, ha, tu kita kata slang-slang. Tapi jin faham bahasa manusia. Hmm. Ada cerita beruk kan. Dia di, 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 dilatih di Kelantan. Jadi dia ajar bahasa Kelantan. Kan? Hmm. Bila orang Kedah beli beruk tu, dia suruh ambil tu no, panjat uh, kelapa tu ambil hok hijau-hijau Ambil hok muda-muda dia kata And, <laughs> Lepas tu beruk tu, tu senyap Tak faham Rupanya dia suruh ambil hok muda-muda beruk tu tercangak atas pokok Dan last kali dia telefon balik tempat hok dia beli tu Ni beruk ni tak mahu ikut cakap Bagi, Buat, buat loudspeaker uh, Orang hok owner hok penjual tu lah kali dia cakap dia kecek kelata ya lah Suruh beruk tu ambil Beruk tu terus ambil ha, tu maknanya Beruk dia tak faham Tapi kalau jin dia faham eh? Baik jadi Maknanya jin dan manusia ni adalah makhluk Yang Allah ciptakan di atas muka bumi Yang kita tidak boleh menafikan kewujudan dia Ada orang dia tak percaya Tak boleh Allah sebut dalam Quran eh? Dan kemudian kedua-dua makhluk ini Ada persamaan tanggungjawab di dunia Iaitu Apa dia? Dalam ayat ni sebut Liak budun Ha, untuk beribadah jadi kita ada tanggungjawab jadi maknanya kita sebagai manusia kan, sebagai makhluk Allah yang Allah ciptakan tidak selayaknya untuk kita melakukan maksiat di atas muka bumi ini sebab kita tidak dicipta untuk itu kita dicipta untuk ibadah baik, ada beza bila Allah sebut وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّةِ tidak aku ciptakan jin dan manusia melainkan untuk ibadah beza kalau kita sebut aku ciptakan jin dan manusia untuk ibadah ada beza tak? Lah? Yang pertama, tidak aku ciptakan jin dan manusia melainkan untuk ibadah. Yang kedua, aku ciptakan jin dan manusia untuk ibadah. Ada beza? Okey, kita buat contoh lain lah. Kan, ni tengah hari ni kan, nak makan contoh lah. Tiba-tiba teringin nak makan nasi ayam. Kan? Kita pun pergi ke, kita cakap dengan kawan kita, tengah hari ni aku nak makan nasi ayam. Okey, kawan seorang lagi cakap, Tengah hari ni aku tidak mau makan melainkan nasi ayam. Ah, lain, ha, lain eh? nak baru nampak nasi ayam baru nampak. Ah, ha. jadi makna kalau dia pergi kedai tu, tiba-tiba dia nak nak nasi ayam, kedai tu kata ah ha, nasi ayam habis. Jadi yang tadi aku tidak mau makan melainkan nasi ayam, dia makan tak? Ha. Tak, dia balik eh? cari nasi ayam juga. Tapi yang seorang lagi yang kata aku nak makan nasi ayam, bila dah nasi ayam habis, dia beli tak yang lain? Beli. Ah, ha, dia makan juga yang lain. Sebab dia tidak meletakkan tidak tadi Jadi makna bila kata manusia ni diciptakan ke dunia ini Allah kata tidak aku cipta Melainkan untuk ibadah Maknanya kalau duduk kat dunia tak buat ibadah Bukan dia lah kan? Jadi Allah cipta kita hanya untuk buat ibadah Tak boleh buat benda lain Baik dengan makna kata Mula daripada start kita bangun tidur Sampailah kita bangun tidur pula semula esok hari Bukan daripada bangun tidur sampai tidur tak Mula daripada bangun tidur Sampai bangun semula esok pagi Semuanya mesti ibadah ha, Dengan itu nak menjadikan Hidup kita sebagai ibadah Maka kita kena faham apa itu ibadah Dan ibadah kita tidak sama Dengan ibadah kaum-kaum yang lain Ibadah umat-umat yang terdahulu Yang kalau Yahudi ibadahnya pada hari Sabtu Yang kalau hari Sabtu itu Maka dia tak boleh buat benda lain Jadi tak boleh ada kursus hari Sabtu Ha, tak boleh pergi office hari Sabtu. Tapi kalau kita dah ibadah kita segala sesuatu yang kita lakukan boleh dijadikan ibadah dengan dua syarat. Apa dia? Yang pertamanya niat. Jadi boleh jadi ibadah bila niat kita betul. Dan yang keduanya cara kaedah kita menepati syariat maka kedua-duanya akan menjadikan itu sebagai ibadah. Jadi makna daripada bangun tidur, kalau bangun tidur terus pergi bilik air, kenapa pergi bilik air? Ha, niatnya apa? Kalau niatnya tak ada niat, yang dah memang biasa pergi ha, Maka tak jadi ibadah lah pergi beli air Tapi kalau niatnya kita nak membersihkan diri Sebab membersihkan diri adalah Ajaran Islam maka dia menjadi ibadah Kemudian tinggal lagi kaedah Masuk bilik air menempati syariat ke tidak Ada tak masuk bilik air yang tak menempati syariat Dia ada adab Tapi adab ni tak buat tak berdosa Ada tak pergi masuk bilik air berdosa Tak ada Ada dia masuk-masuk bilik air, dia baca Quran Haa, oh, ha, berdosa lah <laughs> Haa, tu maknanya Kita kata kena Kita kena belajar, kan uh, ha, Jadi, tu konsepnya adalah Menjadikan seluruh kehidupan kita Sebagai ibadah Masuk bilik air bagi salam kat siapa <laughs> hmm. Oh dalam toilet ni sebaiknya banyakkan diam. Ha, jangan terlampau, jangan banyak cakap. Sembang-sembang lagilah. Hmm. Ya. Yeah. Tak sesuai. Kan? Eh? Sebab tu tak ada orang tampal Assalamualaikum depan pintu bilik air. Kan <laughs> bilik yeah. air tak, tak sesuai bagi salam. Ni. Eh? Yeah. Jadi maknanya dalam bilik air sembang-sembang pun tidak tidak digalakkan. Ni eh, sambil duduk dekat toilet sembang-sembang. Eh lepas ni kita nak pergi shopping kan? Nak pergi shopping mana satu? Naik kereta siapa? Kereta air ke kereta you? <laughs> dalam toilet. Eh? Ha, nah, jadi itu berhenti dulu nanti dah sudah wow kita sembang. Lain ah Apatah lagi tengah wuduk. Ha, wuduk lagi lah elakkan daripada bersembang. Eh, supaya wuduk kita ni kita dapat khusyuk. Wuduk kena khusyuk juga. Jadi yang Islam aja adalah ibadah khusyuk. Buang air khusyuk. Ha, khusyuk maknanya apa? Fokuslah buang air buang air. ni buang air sambil wasap Adik juga. Hebatnya info ni. ni. Ya. Yeah. -hmm. Ha uh, jawab dalam hati yang bagi salam pun ngaji dah oh. <laughs> Orang tengah kamu tu jangan bagi salam. Oh, uh, ah yeah. ya. So, Seelok-eloknya tak bercakap. Sebab dia mengganggu khusyuk masa wuduk dan khusyuk masa wuduk bila terganggu maka terganggu juga khusyuk dalam solat. Ha dia ada kaitan. Jadi kenapa solat tak khusyuk-khusyuk antaranya sebab wuduknya tak khusyuk. Di kalangan sahabat, ada yang kadang-kadang waktu ambil wuduk pingsan. Belum solat lagi. Pingsan sebab bukan tak makan. Eh, pingsan sebab takut Allah. Jadi mana tengah wuduk dah takut Allah, belum jumpa lagi. Eh, belum jumpa Allah lagi dalam solat, tengah wuduk prepare nak jumpa Allah dah takut dah. Sampai pingsan beberapa kali. Ha, itu maknanya yang wuduk ada pengaruh daripada khusyuk dalam solat. Baik, uh, jadi itu bila kita faham jelas tentang konsep ini Maka kita, dan konsepnya ialah bila kita nak ibadah dalam hidup kita Maka kita kena pastikan bahawa setiap perbuatan kita itu bukan dosa, bukan maksiat Dan tidak juga menyalahi apa yang diajarkan oleh Allah SWT ya? Maknanya kena menepati syariat, sebab itu kita kena belajar Kalau tidak kita ni ibadahnya jadi reka-reka konsep dalam Islam dalam bab ibadah kita tak boleh buat dulu baru tanya. Kena tanya dulu baru buat. Sebab itu sahabat-sahabat suka jumpa dengan Nabi. Dia jumpa Nabi dan Rasulullah. Ayul amal afdal. Wahai Rasulullah, amal apa yang terbaik? Maknanya apa dia nak beramal dengan satu yang terbaik? Dia tanya Nabi dulu. Amalan apa yang terbaik? Kan? baru barulah Nabi bagi tahu baru dia buat. Kita hari ni dah buat-buat-buat. Lepas buat, buat. tu tiba-tiba orang kata, eh salah. Barulah kalut cari Ustazah. Ustazah betul ke saya buat macam ni? Ha? Sebab apa? Dah terbalik Masalahnya sebab kita tidak banyak mencari ilmu Tentang amal perbuatan kita Jadi tu konsep ni yang kita nak bawakan dalam dalam buku ni Baik, buku surat 10 Dalam buku ringkas ini Penulis mengutip, mengutip 10 hadis pilihan Mengenai pesan baginda SAW Yang khusus kepada para wanita dalam pemilihan hadis-hadis utama bagi setiap bab, penulis mengutamakan hadis-hadis yang diruayatkan dalam sahih Bukhari dan Muslim. Kemudian hadis-hadis lain yang semuanya bertaraf sahih, seperti mana yang disepakati oleh para ulama hadis. Manakala dalam menyatakan hujah dan dalil-dalil lain dalam setiap bab, penulis menggunakan ayat-ayat suci Al-Quran, hadis-hadis yang bertaraf sahih dan hasan, serta kalam-kalam ulama yang muktabar. Baik, uh, deringkaskan uh, peringkat ini gini. Dia isu dah hadis Sebab yang pertama saya ni bidang hadis Dan bila bidang hadis ni Kalau kalau hadis ni dia agak sensitif lah Lepas tu saya pula orang Perle Kat Perle yang cakap pasal hadis Bahaya sikit pasal status dia Dan saya pernah ditanya Yang pertama dia datang bawa buku ni Dia kata Ustazah tulis buku tentang hadis Kenapa tak ada status hadis dalam ni ha, Tu saya tanya dah baca muka dimak buku ke belum tak baca rupanya. Ha, tu konsep dia kena baca mukadimah. Jadi eh, dalam mukadimah ni dijelaskan bahawa yang pertama dalam buku ni ada 10 bab. 10 bab ni adalah 10 hadis. Eh, ini dinamakan hadis maudhuwa'i Maknanya hadis yang memilih tajuk tertentu. Baik dalam 10 hadis ini maka saya memilih hadis yang tarafnya sahih. Yang diutamakan adalah sahih Bukhari dan Muslim muttafaqun alaih. Ini level sahih yang paling tinggi. Level sahih yang kedua selepas yang disepakati Bukhari Muslim adalah sahih Bukhari. Ini suatu hadis biarlah dulu. Dan cuma uh, maknanya hadis tajuk memang yang dipilih hadis sahih. Jadi saya tak tulis status kat dalam untuk meringkaskan. Kan eh, dekat mukadimah dah bagi tahu. Eh, kemudian dalam soal a uh, huraian bab ha, ada hadis-hadis dalam tu maka dipilih hadis yang sahih dan hasan. Itu status hadis. Daif saya tak gunakan sebagai hujah walaupun bukan bermakna saya menolak hadis daif. Tak. Hadis dhaif ada yang boleh digunakan, ada yang boleh dipakai. Cuma untuk mengelakkan pergaduhan pertelingkahan. Selagi mana masih ada hadis yang sahih dan hasan maka saya gunakan yang itu dulu diutamakan. Ya. Okay. Dan kemudian uh, kalau ada hadis yang uh, contohnya diruayatkan oleh Bukhari, Muslim, termizi Abu Daud, Nasa'i lima sekali, maka saya akan hanya menulis muttafaqun alaih maknanya diruayatkan oleh Bukhari dan Muslim sahaja. Walaupun ada dalam Tirmizi dan Abu Daud. Sebab ikut keutamaan. Kenal tak buku-buku hadis ni? Kitab hadis. Ada siapa belajar pengajian Islam lah paling kurang? Ada? Siapa pengajian Islam? Tak ada? Dan pengajian Islam at least ada basic. Tak ada eh? Okay, tak apalah. Cerita je lah. Tak faham tak apa. Okay, kita teruskan. Maknanya, kemudian peringkat yang bawah tu eh. Sepanjang penulisan buku ini, penulis sentiasa mohon petunjuk Allah agar apa yang bakal ditampilkan dalam dalam nukilan ini adalah datang dari bimbingannya dan jauh dari lautan emosi atau bisikan syaitan yang ingin merosak anak Adam. Baik, ini satu konsep sebenarnya yang saya ambil daripada apa yang dilakukan oleh para ulama ketika mana mereka menulis hadis. Sebab itu menulis menulis buku. Eh? Sebab itu konsep saya menulis buku, nombor satu, bukan sekadar menjadi penulis tak. Ada orang yang datang tanya, saya, boleh tak ajar saya macam mana nak jadi penulis? Macam mana nak menulis, menulis buku? Saya kata, nombor satu nak tulis buku, betulkan niat. Dia kata, yelah yang tu saya tahulah. Kan? Eh, ah, tu standard lah jawapan. Yang tu saya tahulah. Saya kata, tak. Yang penting niat dulu. Dia eh? kata, tak. Saya nak tahu macam mana saya nak mula ayat pertama. Dia kata. Eh? Saya kata, uh, ayat pertama akan otomatik berjalan bila niatnya betul. Ha, jadi sekarang ni, saya kata gini. Yang pentingnya, pilih dulu. Awak nak menulis buku untuk jadi seorang penulis atau untuk menyampaikan ilmu? Ada pilihan. Ada orang memang nak jadi penulis. Ha, ikut sukalah kalau gitu. Tulislah. Mulakan dengan isi kandungan. Tapi kalau nak menyampaikan ilmu, maka kita betulkan niat kenapa nak sampaikan ilmu. Sebab itu Imam An-Nawawi pernah menulis satu kitab. Yeah? Matan Zubat. Ketika dia tulis, siap tulis buku tu, Kemudian dia solat hajat dan doa kepada Allah Ya Allah, andai kata buku aku ini Ada manfaatnya Maka, dia, dia tenggelamkan buku tu Dalam sungai, dia kata andai kata Buku ini ada manfaatnya, maka timbulkanlah ia Bayangkan dah tulis satu buku Bukan senang nak tulis Siapa ada tulis buku sini? Tak ada? Baca buku ada? Lah. Kau baca pun tak? <laughs> Baik, menulis buku bukan mudah kan? Uh, maknanya makan masa yang lama Apatah lagi buku ilmiah Kalau novel mungkin tak begitu lama Tapi kalau buku ilmiah agak lama sebab perlu kepada kajian Novel pun kalau ada novel yang ilmiah Itu pun perlu kepada kajian kan? Uh, kalau novel cinta-cinta tak payah Perlu kepada khayalan saja <laughs> uh, Jadi maknanya uh, Bila siap dia boleh doa macam tu Maknanya dia kata Andai kata pada buku ini ada manfaat Maka timbulkanlah ia Dan Allah takdirkan ditimbulkan Ha, makna kata konsepnya menyampaikan ilmu. Eh? Jadi di situ bila menyampaikan ilmu maka apa yang dilakukan oleh para ulama dan mohon petunjuk Allah itu penting. Sebab kita bimbang kadang-kadang dalam kita menulis ni ada campur akal gitu. Pandangan pendapat berbadi. Ada campur emosi. Ni bila cerita pasal perempuan lagi lah emosi kan. Nak membela kaum wanita kan. Ha, jadi yang itu kita kena kena kawal dan paling kuat kita mohon pada Allah petunjuk bahawa apa yang kita tulis ini adalah daripada bimbingan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi andai kata ada kesilapan, kekurangan maka itu adalah kekurangan sebagai manusia. Tidak akan ada penulisan yang ditulis oleh manusia yang lemah itu sempurna. Yang disiapkan, yang dihasilkan, ditulis oleh manusia yang lemah maka hasilnya juga lemah. Tidak sebagaimana al-Quran. Bila Quran tu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, maka hasilnya juga pasti sempurna sebab yang tulis dia sempurna. Baik, uh, dan muka surat 11 ni eh, Rahsia Wanita Syurga memilih 10 hadis sahih mengenai wanita untuk diteliti dan dipelajari oleh para wanita. Ni buku kat depan ni boleh digunakan kan? Ah, uh, yang tak ada buku tu boleh ambil. Saya ingat bawa belakang ke? senang. Sambil jawab azan dalam hati. Eh. Kita teruskan. Baik. Sepuluh hadis sahih mengenai wanita untuk diteliti dan dipelajari oleh para wanita yang ingin meningkatkan keimanan mereka di sisi yang maha perkasa. Juga buat para lelaki yang mempunyai tanggungjawab atas wanita-wanita di sekitar mereka. Mudah-mudahan amal kebajikan ini diterima di sisinya sebagai suatu pelaksanaan tugas menyampaikan agamanya di muka bumi. Baik. Apa nak sebut dalam perenggan ni? Nombor satu, buku ini untuk wanita dan lelaki. Ha, uh, ramai orang lelaki bila baca Oh wanita syurga Saya pasti dah bukan wanita syurga <laughs> Kan sebab dia lelaki kan Jadi dia, dia pun ah, Ni cerita perempuan ni Perempuan lah baca Dah Setiap satu yang berlaku kepada wanita Pasti ada lelaki yang bertanggungjawab ke atas dia Jadi seorang wanita Bila nak diseret ke dalam neraka Pasti ada lelaki yang akan turut diseret ke dalam neraka kan? Andai kata lelaki yang ada di sekeliling dia Tidak membimbing Membetulkan Memperbaiki wanita itu jadi setiap wanita dia tak boleh kata oh saya boleh berdiri sendiri, saya boleh tegak sendiri tak Dia pasti ada kaitan dengan laki. Sebab apa? Kita ni wanita ni, siapa yang tak ada wali kat sini? Mesti ada kan? Time nak kahwin kan kena ada wali. Wali tu bukan mesti ayah, bukan mesti datuk, kan boleh tukar jadi bapa saudara, jadi abang, jadi adik, jadi sepupu. Maknanya orang yang lelaki yang namanya wali ni kita jumpa wali waktu nikah dia. Tu masalah. Masa lain jumpa bila lagi wali? Raya eh? <laughs> Maknanya Kita jumpa wali hanya pada saat itu Sedangkan wali ini ada peranan dalam kehidupan kita Maknanya wali ini ialah pelindung Jadi dalam pada setiap wanita Biarlah kita, perempuan tu tak ada ayah Tak ada suami, tak ada siapa-siapa pun Yang pasti dia bukan anak buluh betung <laughs> Anak buluh betung pun Time nak kahwin nanti cari wali juga Siapa wali dia? Belum betul betul. <laughs> wali dia mesti laki. Ah ha, maka last sekali habis tak ada wali hakim wali dia. Laki juga. Dia tak ada hakimah. Eh maknanya ha, mesti ada laki yang bertanggungjawab. Jadi bila cerita tentang wanita, laki perlu tahu ilmu. Eh, okay. bila cerita ilmu tentang wanita, segala ilmu yang berkaitan dengan wanita, maka lelaki perlu tahu. Tapi kalau ilmu yang berkaitan dengan laki, tidak semuanya wanita perlu tahu. Eh, maknanya contoh ilmu tentang wanita ni haid, nifas. Orang lelaki kadang-kadang bila sampai bab haid, nifas ni dia pun kata, oh saya lelaki tak ada haid. Ha, tidur dalam kelas tu kan. Sepatutnya Sepatutnya cikgunya kena bagi tahu ni, kamu ni lelaki ya, eh, tak ada haid. Nanti nak kahwin dengan perempuan ke dengan lelaki? yang nak kahwin dengan lelaki tu bahaya. Jadi lelaki nak kahwin dengan perempuan, dia nak kahwin dengan perempuan, ada tak perempuan tak ada haid? Hanya Maryam Al-Muqaddasah seorang sahaja ibu Nabi Isa yang tidak ada haid dalam dunia ini tetapi dia normal. Hari ini kalau ada siapa tak ada haid maka pergilah jumpa doktor. Ha, jangan kata saya Maryam kedua. <laughs> ha, sebab tidak ada wanita yang sesuci Maryam Al-Muqaddasah dalam dalam bab haid. Jadi maknanya normal wanita tak ada haid maka lelaki wajib belajar. Kalau tidak tu yang pening. Bila dah kahwin nanti tiba-tiba -ti ada isi hadahnya. Bila tanya suami dia kata minta maaf lah. Dulu abang tidur masa kelas, tajuk high. Eh, jadi pergi tanya usaha-usaha lah. Ya. Ya, nah, jadi maknanya itu ilmu yang berkaitan dengan wanita. Apatah lagi dalam urusan pendidikan wanita. Itu laki yang wajib mendidik, kena ingat. Ibu memang mendidik anaknya, tapi ayah tak boleh lepas tangan. Ayah kena ada modul yang diletakkan, disusun untuk dia menentukan si anak ini nanti akan membesar sebagai anak yang sesuai dengan apa yang Allah kehendaki. Kalau mak didik anak Banyak ikut emosi Dia kadang-kadang emosi apa Orang sebelah duduk sombong Anak dia hebat-hebat Kita sakit hati tak apa aku akan buktikan Anak aku pun hebat Emosi kan ha. Ya? Jadi bukan dia nak jadikan anak tu hebat Tapi sebab nak lawan orang sebelah Ini kan ramai orang perempuan suka bertanding-tanding. Gelang siapa banyak. Kan? Rantai siapa besar. Kan? Langsir siapa cantik kapek siapa baru. Ha, oh, itu orang perempuan suka bertanding. Itu emosi. Eh, jadi tu kata tanggungjawab si ayah, lelaki. Eh, mana ilmu ni kena diketahui juga oleh lelaki supaya dia boleh mendidik dan membimbing wanita supaya nanti wanita tu takkan seret dia ke neraka bersama-sama dalam di akhirat nanti. Eh? sebab kita kat akhirat ni cerita dia oh, oh, kita bila sampai di akhirat, kita ni selalu cari orang untuk jadi disalahkan lalu kita tiba-tiba dikatakan okey awak masuk neraka 5000 tahun Eh nanti dulu. Saya ni jadi buat maksiat ni sebab dia. Tarik sama. Kita akan cari orang untuk disalahkan. Jadi setiap individu tu hatta kepada ibu dan anaknya pun sama. Ibu akan menyalahkan anak, anak akan menyalahkan ibu sebab tak mau masuk neraka. Dan masing-masing nak selamat masing-masing akan cari salah orang lain. Ha, jadi itu kita katakan sebagai tanggungjawab ha, sebagai lelaki yang kena membimbing dan mendidik wanita. Baik. <coughs> Baik. Uh, bab satu. Wanita pencinta ilmu. Hadis muka surat 14 An Abi Sa'id Al Khudri. Radhiyallahu anhu qalat an-nisa lin-nabi sallallahu alaihi wasallam ghalabana alayka rijal faj'al lana yawman min nafsik fawa'adahunna yawman laqiyahunna fihi fawa'adahunna wa amarahunna daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu berkata seorang wanita telah berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kaum lelaki telah mengatasi kami maka berilah kami satu hari dari waktumu Baginda kemudian menjanjikan satu hari untuk mengadakan pertemuan bersama mereka bagi memberikan nasihat dan perintah agama kepada mereka. Hadis riwayat Bukhari. Baik. Jadi ini cerita dia ada seorang perempuan ni cerita kat Madinah. Naik Madinah ni wanita dia Nabi sifatkan sebagai Ni'man Nisa'il Alamin Sebaik-baik wanita dalam dunia adalah wanita ansar eh, Kita kalau nak jadi wanita terbaik Biasa cari idola Arab. Cari contoh kan? Ha, nak mencontohi siapa maka Nabi sebut Wanita ansar adalah wanita terbaik dalam dunia ha, Jadi kalau nak jadi terbaik Kena tahu wanita ansar ni terbaik sebab apa? Sebab dia cantik kah? Eh? Atau dia pandai ke? Atau dia, kenapa eh wanita ansur baik, wanita ansur hebat? Tak tahu, ha, tu yang kita tak hebat-hebat tu. <laughs> jadi nak jadi hebat, kena tahu orang yang Nabi sebut sebagai hebat tu apa sifatnya. Maka salah satu daripada sifatnya adalah dia agresif kepada ilmu. Jadi bila tak ada kelas, dia minta kelas. Ada kelas, dia datang. Ha, bukan ada kelas cabut lari kan tahu ada kelas buat-buat tak baca kan dia kelan kan buat-buat <laughs> tak nampak buat-buat tak download poster kan <laughs> jadi maknanya sifatnya adalah tak ada kelas dia minta ha, yang ini susah kalau ada kelas datang tu okey normal kan itu pun masih lagi minim apa orang kata minoriti kan dalam satu bangunan ada berapa orang yang datang kelas berapa orang berapa persen agak-agak ha, nanti balik cek balik pekerja di kementerian kerja raya ada berapa orang staff <laughs> datang tengok balik kedatangan berapa orang kira berapa persen tetap tetap minoriti kan ha jadi maknanya kita kata sifat agresif kepada ilmu ini yang memuliakan wanita ansor jadi makna kalau kita nak jadi hebat nombor satu kena agresif dengan ilmu maknanya nak kejar-kejar ilmu jadi wanita ini jumpa dengan Nabi Rasulullah kami ni rasa ketinggalan dia kata sebab apa? Sebab Ibn Badis cerita eh, dalam buku surat 15 ni Ibn Badis menyatakan bahawa Wanita pada zaman baginda perangai yang kedua eh, Ibn Badis jumpa eh? Mengata, menyatakan bahawa wanita pada zaman baginda merasa tidak berpuas hati dengan kadar ilmu yang mereka perolehi kerana golongan lelaki boleh mendengar ilmu daripada baginda sallallahu alaihi wasallam setiap hari sedangkan para wanita tidak mungkin <coughs> bersesak-sesak dengan para lelaki bahkan mereka terpaksa berada di bahagian belakang masjid yang menyebabkan mereka tidak dapat mendengar dengan baik apa yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik jadi sahabat yang laki boleh dengar ilmu daripada Nabi setiap hari. Wanita tak setiap hari. Dia kadang-kadang nak cerita kata makna nabi ni ada majlis ilmu, majlis ilmu ataupun kuliah ni sebenarnya mula-mula dulu ada kuliah muslimin saja. Lepas tu bila ada request minta baru ada kuliah muslimat saja. Jadi kebanyakan kuliah muslimin saja atau gabung muslimin muslimat tu saja. Kemudian bila minta barulah dapat kuliah muslimat saja. Hari ni ada tak kuliah muslimin saja. Saya tanya rata-rata masjid memang tak ada. Sama ada ada gabung atau muslimat saja tu je. Kan dah terbalik. Asal-asal ada muslimin saja. Kenapa perlu kuliah muslimin saja tu tadi? Ada ilmu yang muslimin laki kena belajar, perempuan tak apa, tak payah belajar. Contoh ilmu apa? Ilmu solat khauf. Tahu solat khauf? Solat jemaah di medan perang. Ha, di medan perang pun kena solat jemaah. Jadi yang tak perang-perang, tak jemaah-jemaah tu agak-agaknya kalau pergi perang nak jemaah lah. Ha, tak lah pasal solat jemaah tu susah kat main nampang. Tapi tetap dia suruh jemaah. Sebab tu orang lelaki dalam keadaan aman-aman damai ni kita kena galakkan, kena dorong dia untuk solat jemaah. Yang ada suami, suami tu disuruh pergi masjid surau. Eh? Uh, lepas tu kita, kalau dia kata tak nak lah abang tak semangat lah kalau pergi sorang seorang. Hmm ada pula gitu kita tak diwajibkan tapi kalau nak teman tak apalah dah memang keluar setiap hari pun pergi kerja kan keluar lagi masjid surau teman dia tak apa ya ha, tapi kita kata itu mula-mula je janganlah sampai ke perang pun nak bini temannya ke <down> maknanya itu tanggungjawab yang dia kena belajar macam mana kaedah solat khawf Enak. Dia kena belajar Jadi ada ilmu-ilmu Apatah lagi kalau bab ilmu tanggungjawab Tanggungjawab suami ni Kalau dicerita dalam kuliah Yang campur muslimin-muslimat Nanti mula dah, bini dia balik request macam-macam Demand-demand oh, Abang tadi ustaz kata Setahun kena dua set baju kan Tahun ni tak ada lagi Set tu makna apa? Ujung rambut sampai ujung kaki Luar sampai ke dalam Bukan bagi baju je dah semua lah Baju, tudung, anak anak tudung, anak sekut-sekut kepala Kalau stokin Stokin sarung lengan apa lah. Lepas tu semua sekali cukup lengkap Dua set kan bang Tak ada lagi tau ni ha, tu masalah dia Dia demand Jadi suami pun hmm, tu yang akhirnya Dia tak mau belajar Jadi sebab tu ada kuliah yang kena dia saja. Baik, jadi yang ni kejadian dia wanita ini minta kuliah untuk wanita saja. Ha, supaya dia orang ni ada pula kita ni Kadang-kadang kalau ada muslimin kita malu nak tanya. Kan sebab saya terasa mulai masa sekolah dulu kan. Bila ada muslim-muslimah memang kita ada perasaan tu sebab pelajar laki kadang-kadang suka memperkecilkan soalan kita. Soalan tak berapa cerdik dia kan. Uh -huh. Soalan tu pun nak tanya kan. Jadi kita akhirnya malu. Kan? Eh? kalau sama-sama kita tak apa sebab soalan kita memang kecil-kecil lah dia buat gana dia bukan dia memperkecilkan soalan kita sebab orang perempuan memang di, di diciptakan untuk memikirkan benda kecil-kecil orang lelaki memang dicipta untuk memikirkan benda besar-besar sebab gitu kita bawang putih satu ulas kita nampak kan bawang, -bawang putih yang tengah tu kan ha, yang kecil tu kita nampak orang lelaki kadang-kadang yang tu tak buang lah dia tak nampak ha, dia anggap itu kulit lah tu kan ha, tak pakai dah debu kat rumah tinggal lah kat suami satu inci baru dia nampak Oh berdebu rumah aku Eh, Kalau orang perempuan Dia nampak debu atas meja Dia terus pergi lap Sampai ada suami kata Isteri saya ni rajin terlebih Orang pun tanya rajin terlebih Macam mana? Yelah meja bersih lagi dia lap <laughs> Maknanya dia tak nampak debu Tapi perempuan nampak Walaupun ada juga lelaki yang bersih Ada juga perempuan yang terbalik lap kan ya, nah? tapi umumnya begitu memang wanita diciptakan di untuk fikirkan benda yang kecil-kecil sebab itu dunia wanita adalah dalam rumah dunia lelaki adalah dalam dunia ni dunia kita berbeza kita alien ha wanita datang dari planet Venus laki datang dari planet Marikh ha. kita makhluk yang berbeza tapi kita bertemu dalam satu rumah yang akhirnya kita kena saling memahami perbezaan kita bahawa kita saling melengkapi antara satu sama lain okay. Ha, jadi maknanya konsepnya itu dalam konsep ilmu tu dituntut, dicari dan diminta oleh wanita. Baik. Jadi ilmu ini kan um, penggambar bawah tu sikap yang ditunjukkan oleh kaum wanita ini seharusnya menjadi teladan yang baik bagi para muslimah akhir zaman kerana ilmu merupakan tiang asas bagi sebuah binaan. Baik. Jadi ilmu adalah tiang asas. Kita nak berdiri, nak hidup ni sebenarnya asas dia ilmu. Kalau tak ada ilmu dia runtuh bila-bila rumah kalau tak ada tiang, kalau dia boleh tegak sekalipun sekejap. Lama-lama dia runtuh. Tapi kalau tiang tak ada rumah. Boleh tegak kan? Tiang daripada zaman Babylon dulu sampai sekarang masih ada lagi. Kan? Kalau pergi ke Iraq sana Babylon kan kan ada dia punya binaan-binaan lama tiangnya ada walaupun bangunan dah runtuh. Dan tu kata tiang asas. Baik jadi maknanya kita biasa dengar ilmu tanpa amal umpama pohon tak berbuah Amal tanpa ilmu Pernah dengar? Terbalik dia Dah, Ulama kata Amal tanpa ilmu adalah satu kegilaan ha, Maknanya orang-orang orang, gila dalam dunia ni eh, Pasal dia buat benda Dia tanya buat apa buat gini Entahlah Dah mak saya buat gitu Itu ha, gila maknanya eh? Jadi maknanya hebatnya ilmu ni Dia menyebabkan manfaatnya sebuah pokok Sampai ada buah Dan juga hidup kita ni tak jadi orang gila Dan maknanya Bila kata kita beramal tanpa ilmu Maknanya kita sedang meruntuhkan Agama yang ada dalam diri kita Ini yang ramai tak tak pandang dalam bab ilmu Dan Maknanya ilmu ni benda yang sangat-sangat penting dalam kehidupan Baik Wanita dan ilmu Kuzrat 16 dalam sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam may <manyir> yuridillahu bi khairan fid din barang siapa yang dikehendaki kebaikan oleh Allah maka Allah akan memahamkannya dalam urusan agama jadi kalau kita nak kebaikan manusia ni dalam hidup kat dunia suka cari kebahagiaan kekayaan ketenangan kegembiraan dan an-an yang lain. <manyolah> maknanya, kita mencari benda yang Allah bagi Allah tak bagi benda tu kepada orang yang dia sayang saja, dia bagi kat semua. Kebahagiaan, kekayaan, ada orang yang kafe pun dapat. Bahkan manusia paling kaya di dunia bukan orang Islam kan? Uh, list manusia paling kaya di dunia tu orang Islam tah nombor kau berapa? Hmm. Maknanya kekayaan harta Allah bagi ke orang kafir. Benda kalau Allah bagi dekat orang kafir ni, maknanya orang kafir ni apa? Orang yang mengingkari perintah Allah, yang tak ikut apa yang Allah Allah perintahkan. Orang kalau tak ikut apa yang Allah perintahkan, Allah suka ke Allah benci? Benci. Kalau Allah bagi benda kepada yang dibenci, maknanya benda tu benda yang murah, benda yang tak ada nilai. Contoh kita kita sekarang ni kalau ada rumah sebijik. Tu lah satu-satunya rumah kita kan. 30 tahun hutang tak habis-habis kan. -habis. Jadi satu-satunya rumah kita, agak-agak kalau nak bagi hadiah rumah kita tu bagi dekat musuh kita ke bagi kat anak kesayangan kita? Anak kesayangan? Tak mungkin kita akan bagi dekat orang yang gaduh dengan kita tiap-tiap hari. Nak gaduh-gaduh-gaduh lah Aku tak larat gaduh dengan kau hari ni. Ambil lah rumah aku sebijik Ada? Kita takkan bagi sebab kita tak suka dia tapi kalau kita kata dok gaduh dengan dia tiap-tiap hari tu pergi bagi sampah kat dia nak okeylah sampah kan dok gaduh dengan dia tiap-tiap hari tiap-tiap hari dia buang sampah depan rumah kita kita pun buang balik sampah depan rumah dia hmm? maknanya apa sampah itu boleh dibagi kepada orang yang kita tak suka tapi kalau benda tu harta benda yang mahal yang kita suka yang kita sayang kita hanya akan bagi kepada orang yang kita sayang juga jadi nilai dunia ni adalah umpama sampah tadi yang Allah boleh bagi kepada siapa-siapa sebab dia tak ada nilai. Jadi apa dia yang Allah hanya bagi kepada orang yang beriman? Dalam dunia ni apa yang Allah bagi hanya kepada orang yang beriman? Orang kafir tak dapat confirm. Ah oh, okey. Alhamdulillah ada yang agak-agak ya. -agak, eh? Ujian, ujian semua dapat musibah istilahnya kan musibah ada yang berbentuk ujian ada yang berbentuk uh, apa uh, musibah kesusahan ada yang berbentuk azab kan uh, ilmu baik like, ilmu ya yeah, secara kalau kita faham apa itu ilmu ya yeah, ilmu hanya dibagi kepada hati yang bercahaya maknanya hanya ke dalam hati orang yang beriman dan orang kafir yang pandai-pandai itu knowledge sebab itu dia orang panggil this person is knowledgeable dan uh, knowledge ilmu tidak dapat diterjemahkan ke dalam bahasa Inggeris. Tak ada terjemahan dia. Dalam bahasa kita pun tak ada sebab itu kita sebut ilmu. Ilmu kan bahasa Arab. Ilmu tak boleh diterjemahkan. Ha? Kalau kita kata pengetahuan, tak. Ilmu bukan pengetahuan. Lain. Kita sebut ilmu pengetahuan. Oh itu ilmu dan pengetahuan kan. Ya? Asing-asing. Eh? Tapi yang Allah betul-betul confirm tak bagi ke orang kafir ialah pahala. Orang kafir buatlah apa pun, baik setengah mana pun tak dapatkan pahala. Jadi makna orang yang cerdik dia kejar pahala. Apa lagi yang Allah bagi? Syurga hanya kepada orang yang beriman. Orang kafir buatlah macam mana pun confirm tak dapat syurga. Maka orang yang hebat yang baik dia akan kejar syurga Allah. Cinta. Cinta Allah hanya Allah akan bagi kepada orang yang betul-betul beriman. Orang kafir confirm tak akan dapat cinta Allah. Maka orang yang hebat dia akan kejar cinta Allah. Jadi carilah, kejarlah benda yang Allah tak bagi kepada orang lain melainkan kepada orang yang beriman. Eh, itu yang kebaikan yang sebenar-benar. Jadi makna kat sini, kalau Allah nak kebaikan kepada kita, Allah tak mesti bagi kaya, tak mesti bagi bahagia, tak mesti bagi senang. Tapi yang pasti kalau Allah nak baik untuk kita, Allah akan bagi kita ilmu. Jadi ilmu, apa beza dengan pengetahuan tadi? Pengetahuan di mana tempat di dalam diri kita? Mana pengetahuan duduk? Maklumat, maklumat. Otak, betul tu kan? Itu yang iklan apa? Uh, sel sel otak tidak bersambung kan <laughs> nak bagi bersambung tu makna budak-budak memang sel otak dia belum sambung betul lagi uh, sebab tu kalau anak-anak tadi kata dia tak berapa pandai lagi guna otak jadi bila tak pandai guna otak tu ilmu tempat dia di hati jadi budak-budak tak pandai lagi guna otak tapi dia guna hati dalam nak mengingat dan memahami apa yang dia belajar bila dia pakai hati maka ingatan dia jangka panjang cuba tengok balik yang kita ingat sekarang ni Subjek tadika dengan subjek tingkatan lima Mana lagi ingat? Tadika Sampai sekarang hafal tu Yang hafal doa makan tu Bukan dari tadika dulu And, Belajar balik tak sekolah menengah? Dah Dari tadika tu lah kita ingat sampai sekarang Doa tidur, doa makan Doa masuk bilik air Itu semua dah subjek tadika Subjek tingkatan tiga? Habis Burn Burn out <laughs> Lost semua Right? sebab waktu itu kita dah mula pakai otak dan bila kita tak belajar tentang konsep ilmu maka kita hanya gunakan otak semata-mata untuk mengingat semua fakta-fakta yang kita belajar akibat dia jangka pendek hilang semua habis subjek 20 tahun kita belajar dari umur 5 tahun hingga 25 tahun habis berapa persen agak-agak ingat ni kalau suruh list balik subjek PMR dulu tau <laughs> kena tengok balik sijil PMR ni <laughs> subjek UPSR tu tengok balik sijil baru ingat subjek belum ingat isi dalam eh ha, jadi tu maknanya konsep ilmu jadi ilmu duduknya dalam hati eh? bila kita ingat pakai hati insya-Allah jangka panjang kita akan ingat ha itu kunci kenapa kita susah nak ingat kalau kita ingat pakai hati insya-Allah yeah. Hmm. Baik Hidayah Allah tak bagi cinta dia kepada orang kafir kan? Tetapi hidayah Allah bagi kepada yang meminta Jadi hidayah ni adalah suatu petunjuk yang lembut Itu istilah dia Hidayah maksudnya adalah suatu petunjuk yang lembut Yang Allah bagi kepada individu-individu yang Allah pilih jadi kita minta. Jadi orang kafir yang masuk Islam tu, dia cinta ni maksudnya ialah rahim. Kasih sayang, cinta dalam hati. Contoh, kita kalau anak-anak kita ni kadang-kadang kita sayang tapi ada yang paling kita sayang. Kan? jadi yang yang paling disayang itulah yang Allah betul-betul sayang. Yang orang kafir bila dia mendapat hidayah, dia kemudian dia memeluk Islam, maka ketika itulah datang cinta tu. Sebelum tu dah, dia bagi tunjuk jalan. Tunjuk jalan belum tentu lagi sayang. Tapi bila dia terima jalan itu maka maknanya ketika itu dia telah pun menerima menyambut dia telah pun mendapatkan cinta cinta Allah pada ketika saat dia telah menerima Islam. Jadi sebenarnya ramai orang bukan Islam yang menerima kebenaran Islam. Tu betul, ramai. Tapi bila diucap disuruh ucap, ucap syahadah nanti dulu kata. yang tu berat, macam berat je. Kan yang tu nantilah walaupun dia dah solat kadang-kadang ada, ada. Saya ada saya ada seorang dia jumpa dia bagi tahu. Dia memang asal Kristian Dia cakap saya memang dah percaya dengan Tuhan tu Esa Sebab saya memang dah lama fikir Macam mana Tuhan boleh tiga lah. kan? Satu dalam tiga Tapi tiga itu adalah satu Dan satu itu tidak akan memecah menjadi tiga Dan tiga itu sentiasa bersatu dalam satu Pening, <laughs> Pening kan <laughs> Jadi Tuhan tu yang mana satu Yang bapak ke yang anak ke yang maknya Yang roh tu Rohul kudus tu Dia kata eh uh, Tuhan tu tiga dalam satu lah Kan? susah tu orang nak faham Itu yang orang buat shampoo 3 in 1 ha, Sebenarnya nak suruh kita terima Trinity Tapi kita kena Kalau kita fikir logik balik tak boleh terima juga Baik, Dalam shampoo 3 in 1 Adakah 3 itu adalah shampoo Ah, Dia campur kan Maknanya dia campur Contoh dia campur apa Conditioner Apa dia dalam shampoo 3 <laughs> Tak belajar lah pula Haa dia letaklah pelembut eh conditioner sabun dalam tu kan lepas tu letak pewangi baik tiga dalam satu tapi adakah kalau pelembut dia shampoo ke tak. tak dia bukan shampoo jadi dia macam konsep tadi kalau dia kata tiga tu hantu tu adalah satu-satu dan tiga tak boleh sebab maknanya satu itu mesti ada benda lain bukannya shampoo campur shampoo campur shampoo, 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 shampoo jadi shampoo uh -huh. kan Ha, baru tiga dalam satu. Jadi tak. Dia campur benda lain. Satu benda A, benda B, campur benda C. Jadi satu benda yang lain. Jadi konsepnya lain. Ni. Ha, jadi maknanya bila tak boleh terima. Dia kata saya memang tak boleh terima. Dan saya percaya memang Allah tu lah. Satu-satunya Tuhan. Dan dalam Injil pun dia sebut. Dan bahawa Allah itu adalah satu-satunya Tuhan yang Esa. Ni. Dalam Injil Nabi Isa tak pernah mengaku Tuhan pun. Bahkan Nabi Isa ketika disalib dia sebut. Allah Allah kenapa engkau tinggalkan aku maknanya dia pun balik kepada Allah kan dalam Injil. Baik jadi dia percaya kemudian dia dah mula solat, baca-baca baca Fatihah. Solatlah pergi surau sampai orang konfius Islam ke bukan sebab pakaian dia tak macam Islam. jadi rupanya bila jumpa tu Rupanya memang dia belum Islam tapi dia solat. Kemudian puasa, dia puasa. Bila Ramadan puasa. Tapi tak dapat apa-apa. Tak dapat apa-apa. Dia kata kenapa kan? Kenapa saya tak dapat apa-apa? saya buat umpama kan macam ni dia pekerja bank kan. Hey, kalau uh, contohlah uh, guard eh kalau guard ni eh, guard dekat bank kan dekat kan. Baik, kalau seorang guard dia berdiri kat tepi pintu bank tu kan kerja dia berdiri je kan. Tengok orang keluar masuk keluar masuk dia pegang senapang satu kan. Tengok orang keluar masuk dari pukul 8 pagi sampai 5 petang. Dapat gaji. Dapat. Tapi kalau kita berdiri tepi pintu, tengok orang keluar masuk keluar masuk 8 pagi sampai 8 malam, dapat gaji? Tak dapat. Tak dapat. Sebab kita tak mendaftar sebagai pak cik gad, mak cik gad kan. Kena daftar dulu jadi mak cik gad barulah dapat gaji walaupun kerjanya cuma sekerat hari dapatlah sekerat gaji. Kan? Ha, ya, nah. tapi yang tak mendaftar tu buatlah teruk-teruk setara mana pun kita takkan takkan dapat apa-apa. Jadi kena register dulu. Ha, jadi maknanya ketika itu maknanya dia belum mendapat hidayah petunjuk. Jadi knowledge-nya dah dapat tapi belum masuk dalam hati. Kan? Jadi maknanya belum dapat cinta. Okey, jelas. Baik. Jadi maknanya kita kata sekarang ni kalau betul nak kebaikan tunggulah ataupun carilah ilmu. Baik, ilmu kita cari ke Allah bagi? Kita cari. Cari ni biasanya pasti dapat ke kadang-kadang tak dapat? Biasa dok cari barang tak jumpa. Ke setiap kali cari confirm jumpa. Hebat tu. Saya nak pinjam lagi cak. <laughs> ada masa kita cari tak jumpa kan baik ilmu itu konsepnya gitu memang kita cari kita kena cari kan? tetapi kemudian nak jumpa atau tidak itu Allah yang bagi kan? bila kita kata nak Allah bagi ilmu kepada kita maka kita kena minta mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala kan dia tak boleh cari-cari sendiri-sendiri nanti silap-silap masuk ke kan ha oh. ingatkan dia kelas ustaz arifin yeah. Balik-balik orang tanya... ...awak oh, pergi kelas siapa tadi? Ustaz Arifin. Ustaz Arifin tempat... ...yang dekat... ...tu ke kampung tu? Haa, ah, ya Ni, dia google gambar. Ni, muka gini ke? ha betul dah muka gini. Lah, ni lah Ayah Pin. Kita pun ya ke? Silap masuk kelas pasal... ...duk cari-cari tapi tak minta dengan Allah. Kan? Ya? Tak minta dengan Allah supaya dibawa ke... ...jalan yang benar. Ya? Jadi, maknanya kita kata... ...kadang-kadang bila kita mencari ilmu... ...kan, tapi kita tak minta Allah tunjukkan kepada ilmu yang benar maka kita boleh jadi silap ikut sebab itu kalau kita tanya kepada orang yang ikut ajaran sesat tu pernah tanya tak awak sengaja nak sesat ke takkan ada orang sengaja nak sesat kan dia tak sengaja eh jadi tak sengaja kenapa kerana usahanya dah silap cara silap kaedah kita ni nombor satu kita diajarkan untuk menuntut ilmu dengan seramai mungkin guru Ha, jangan hanya seorang tu, seorang tu. Saya minat dia. Dia je lah. Dulu, kini dan selamanya. Ha, saya takkan cari orang lain. Dulu, kini dan selamanya. Ha, nak dia juga. Dah, Islam ajar, belajar dengan seramai mungkin guru. Dan, ha. Baik. Muka surat 18. Kenapa wanita perlu kepada ilmu? Ada tiga sebab. Ha, ada rajah bawah tu. Eh? Nampak eh? Yang pertama, sebab ada fizikal yang cantik. Yang kedua, jiwa yang halus. Dan yang Tiga sistem tubuh yang kompleks Ini yang special ada pada wanita Laki tak ada Baik, fizikal yang cantik Wanita ni ada fizikal yang cantik Secara semula jadi Allah ciptakan pada dia Walaupun kita kata eh tak lah Saya tak cantik, saya dah kembang dah kan? Dulu masa sekolah 45, sekarang dah 95 Naik 50 kilo kan? Oh saya tak cantik Dah kan? Tetap namanya wanita tu cantik Tak percaya Orang perempuan kalau naik motor Dari belakang Orang nak tengok Tengok dia pusing ke depan Loh Makcik tu punya Tok wan. <tuk> wan Tak jadi Tapi dari belakang dah teringin nak tengok Kebetulan Tok Wan tu slim pula <tuk wan> Dia silap tengok Tapi kalau orang lelaki Hebat gagah macam mana pun Ada tak orang nak tengok dari belakang Sampai tulis depan tak dia, dah tengok depan baru dia nak tengok Itu pun jangan tengok lah saya berdosa kalau sampai menikmati tu dosa. Okay. Jadi maknanya apa? Itu daya tarikan perempuan. Itu ciptaan yang Allah bagi dia semula jadi memang dia cantik. Ni. Okay. Dia adalah uh, kejadian yang indah yang disebut sebagai hiasan dunia. Jadi makna dunia ini seindah dan secantik mana pun hiasannya, dia tidak akan bermakna tanpa adanya wanita. Sebab tu orang laki kalau dia ada rumah besar, kereta besar, hebat-hebat semua seindah mana pun rumah dia macam taman-taman syurga macam mana pun cantik macam mana pun dia takkan bahagia kalau tak ada wanita di sisi dia sebab tu orang lelaki kalau bini dia mati dia cari lagi ha. tapi kalau perempuan suami dia meninggal dah dah kan ha. sebab wanita nak perlu hiasan apa hiasan kepada wanita adalah oh hiasan <gulau> gelang rantai baju tudung ha. tu orang perempuan suka yang tu kan sebab tu kalau pergi shopping mall perempuan tengok yang tu orang lelaki tengok orang Ha, kita tengok barang <laughs> ha, sebab daya tariknya untuk wanita dia tak tertarik kepada hiasan yang berbentuk barang-barang tapi kalau lelaki di mata dia hiasan adalah wanita jadi pergi shopping mall barang dia tak minat mana tu yang dia beli barang sikit sebab dia galek tengok orang oh comel hat tu oh cun hat tu hat tu Allah kan ha, sebab tu dia kena tunduk pandangan, lah. kan ha, cuma nak kata itulah dia punya fokus mata Ya. Yeah. Jadi kalau lelaki dia suruh tunduk pandangan daripada melihat wanita, maka wanita tundukkanlah pandangan daripada melihat barang. <laughs> yeah. Jadi kalau tengok barang boleh, bukan tak boleh. Nanti nak beli baju meraba pula. Oh baju mana? Tak boleh gak kena tengok. Kan yeah. cuma uh, tunduk pandangan dengan makna kata jangan sampai hanyut. Kadang-kadang tengok barang sampai jiran sebelah Duduk sebelah pun tak nampak. Kan? Yeah. Tahu-tahu berebut sardin seketul. Yeah. Eh, nak ambil saya nak ambil yang ni. Eh hakak ke? Baru perasan Kan? Okay? Maknanya kita terlalu fokus sampai akhirnya kita lalai. Kadang-kadang berjalan sampai langgar tiang sebab tengok baju. Kalau orang lelaki memang ada juga berjalan sampai langgar tiang sebab tengok orang. Kan? Okay? Ha. Uh, jadi maknanya tu fokus yang kita, kita perlu jaga dengan fizikal yang cantik ini, maka kita perlu ada ilmu untuk menjaga dia. Kalau tidak, maka kita akan berhias dan kita akan berpakaian, kita akan Buat sesuka hati kita Kan? Okay? Kalau tak belajar ilmu macam mana nak jaga kecantikan kita Supaya cantiknya kita ini kekal selama-lamanya Semua nak kekal cantik kan Macam mana cara nak bagi kekal cantik selama-lamanya tu sampai bila Kekal cantik selama-lamanya itu dari dunia sampai akhirat Itu ha, baru nama kekal Kalau orang duk jaga body Dia makan apa Dia pakai glowing, whitening, slimming Apa lagi shaping uh, dan ing-ing yang lain yeah? <laughs> Jadi bila dia pakai, dia jaga yang itu, itu sampai mati habis lah. Mana ada mayat comel? Ada mayat comel? Ada mayat jadi model? <laughs> orang tak teringin, cabut lari orang tengok. Jadi maknanya kalau kita jaga yang itu habis takat mati. Tapi kalau kita jaga dengan ilmu yang kita tahu bagaimana cara menjaga kecantikan kita, maka kecantikan itu akan kekal sampailah ke Akhirat maknanya sampai ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala bahkan bertambah cantik lagi di syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Itu perlu kepada ilmu. Dan macam tu juga kita ada jiwa yang halus. Jiwa yang halus ni memang tak dinafikan wanita jiwanya lebih halus daripada lelaki. Orang perempuan, kadang-kadang bila kita lalu dengan jiran sebelah lalu, tak pandang muka kita, tak senyum kat kita. Masa hati masuk rumah cerita kat suami, tadi orang sebelah lalu dia buat tak nampak je kita. Kan? Eh? Macam kita ni tak ada Tapi pernah dengar ada orang lelaki mengadu gitu? Tak pernah, mana dia tak kisahlah Orang tak nak pandang, dia tak mahu senyum kat dia pun Itu sensitif jiwa perempuan eh, Jiwa yang halus ni kadang-kadang menyebabkan kita jadi buat dosa ha, Contoh, sebab terlampau sensitif Akhirnya kita jadi sakit hati eh, Sebab terlampau, sebab apa? rasa tak puas hati Akhirnya kita jadi mengumpat sebab merasa oh, retak, pecah hati, kan? patah hati. Maka akhirnya kita pergi main bomo. Sejarah sihir ni. Manusia pertama yang belajar sihir adalah wanita. Ha. Hmm. Wanita yang mula-mula belajar. Sampai hari ni kita tengok yang paling jumpa tok, yang paling banyak jumpa Tok Bomo. Ada minta rekod kat Tok Bomo. <laughs> Laki ke perempuan ramai? Orang oh, tak jumpa Alhamdulillah Saya pun tak jumpa kak Cuma memang wanita tu yang paling banyak Bila dia tak tahu nak buat apa lagi Dia pergi jumpa Tok Bomo Kadang-kadang sebab diri dia Sebab suami dia Sebab anak dia Ada banyak sebab Dia cari Tok Bomo Baik. Jadi maknanya Dengan sebab sakit hati Patah hati Makan hati Lah kali Telan hati apa lagi? Dan hati-hati yang lain Dengan masalah hati itu Maka kita jadi berbuat dosa kan? Orang mengumpat ni sebab apa? tak puas hati. Kan? Ya? Dia tak puas hati, tak boleh nak cakap depan, dia cakap kat belakang. Tambah bila bos marah. Dia senyap je macam-macam. Ke apa? ketakutan lah kan? eh, senyap je dia, kecil je dia. Kecut je dia. Balik rumah dengan suami dia lepas. Adakah bos kata saya gini tadi? kan? Ya? Jadi dia mengumpat bos dia. Jadi, kadang-kadang dengan sebab dia punya perasaan hati tu, maka dia jadi buat dosa. Yang ini kita kena belajar ilmu untuk kita mengawal perasaan kita. Emosi tu jangan dibuang. Memang dia ada keperluan. Sebab tu Allah cipta. Keperluan dia apa? Dalam menjaga anak-anak, ibu lebih pakar daripada ayah. Eh? Mak yang tahu bila anak tu mula bergolek-golek, anak-anak apa. Dan bila anak mula menangis, nak apa. Kalau bapak dia tengok, ah, kejap lagi diam lah tu. Yeah. Ataupun dia tengok orang oh, menangis tak sesuai dia, dia nak mak dia ni <laughs> Dia tak tahu nak buat apa Tak faham budak tu nak apa yeah. Jadi Yang boleh faham tu adalah yang emosinya kuat ha. Jadi tu ibu Sebab itu dalam Islam Tanggungjawab ibu menjaga anak Habanah Tanggungjawab habanah tu ibu Maknanya menjaga anak Ada pun mendidik Menyusunkan modul pendidikan anak Itu kerja ayah Sebab itu kerja yang pakai IQ Bukan EQ Okay yeah. EQ ni dia pakai emosi Anak nak sekolah mana? Sekolah situ lah Ada sepupu dia kat situ kan? <laughs> Jadi dia pakai emosi dia Sekolah situ lah best kan? Sekolah situ lah senang nak hantar dekat kan? Itu semua pakai emosi kan? Jadi itu maknanya jiwa yang halus Perlu kepada ilmu supaya kita dapat kawal dia kan? Supaya kita dapat jaga Jiwa yang halus itu Tidak sampai menjadi dosa kepada kita Macam tu juga kita ada sistem tubuh yang kompleks Sistem tubuh yang kompleks yang ada pada wanita tak ada pada lelaki apa dia? Haid. Uh, orang lelaki sampai bila-bila pun takkan ada haid. Dia suntiklah apa pun takkan ada haid. Yang adanya pendarahan. <tuh> Itu kena pergi hospital. Maknanya dia takkan ada haid. Nifas. Ini kan sistem tubuh kan? dia cerita pasal haid dia bukan hanya haid yang sebulan sekali haid ini dia ada kaitan dengan kitaran hormon bila ada kaitan dengan kitaran hormon hormon ini akan mengubah emosi kita perasan tak kadang-kadang dalam sebulan 5 hari bulan orang marah kita kita tak sakit hati 25 hari bulan tiba-tiba sakit hati ayat yang sama kadang-kadang orang pun tak faham ya hari tu aku cakap gitu okey je tiba-tiba kali ni dia terasa pula rupanya waktu tu hormon bertukar jadi dalam sebulan hormonnya berpusing tu tak masuk lagi kalau mengandung bila mengandung mula alahan yang tu tak boleh bau yang ni tak tak boleh tengok yang tu tak boleh dekat yang ni semua jadi masalah dan yang ini ni kan dengan sistem tubuh itu maka kita perlu kepada ilmu untuk kita menjaga supaya emosi itu ataupun sistem tubuh itu tidak merosakkan akhirat kita tidak mendatangkan dosa kepada kita contoh kadang-kadang haid kan ada orang bila dia tak belajar ilmu dia tak tahu haid dia sebenarnya dah habis dah dia ingatkan ada lagi Jadi akhirnya dia tak solat sampai kadang-kadang 2-3 hari Ataupun dia tak faham pasal Allah Dan akhirnya dia sepatutnya solat, dia tak solat eh, jadi maknanya itu perlu kepada ilmu Jadi tiga sebab ni adalah sebab yang Kita katakan bagi wanita tak ada sebab Untuk dia tidak belajar Macam mana orang dulu-dulu kan Dia kata orang perempuan ni belajar tinggi-tinggi Last sekali masuk dapur juga Bisa dengar yang tu Dia tak duk dah learning kan Sebab orang perempuan dah ramai kerja kan eh? Orang dulu, dulu kata macam tu kan Dia konsep dia gini Nombor satu Orang perempuan tak belajar pun Dapur tu bukan tempat dia ha. Kita kena tahu Perempuan ni apa tanggungjawab dia Kan eh, satu And, eh, Tapi dia nak masuk dapur tak salah lah And, eh, Cuma kalau dipaksa Itu itu masalah And, eh, Sebab dapur bukan tempat dia eh, Ada tanggungjawab dia kan Wanita ni tanggungjawab dia adalah Mentaati dan melayan suami Itu kalau dalam rumah tangga And, eh, Jadi uh, itu cerita lain lah. Cuma kita nak cerita sekarang ni Bahawa uh, bila kita belajar tinggi-tinggi sekalipun, bahkan sekalipun kita akhirnya tidak bekerja, tetap sebagai ibu dia perlu kepada ilmu. Jadi wanita ni perlu belajar ada kewajipan untuk kita tetap menuntut ilmu walaupun tak kerja. Okay? Dan silapnya apa bila disebut macam tu, maka ada, ada wanita yang tak tak belajar, tak tahu ilmunya, maka dia pun simpan dendam dalam diri dia bahawa satu ketika nanti aku akan buktikan bahawa aku belajar tinggi-tinggi dan aku kerja. Itu silap. Sekarang ni jangan simpan apa-apa perasaan, yang penting belajar aja. Belajar tinggi mana pun, rendah mana pun, terlajak ataupun terbang setara mana pun, tak ada masalah sebab itu adalah tanggungjawab kita sebagai manusia. Lelaki dan wanita sama dalam bab tanggungjawab untuk menuntut ilmu. Itu tiga sebab. Eh? Ataupun kita katakan antara perkara yang menjadi sebab kewajipan untuk kita menuntut ilmu. Baik. Saya ingat setakat tu. Hmm. Uh, uh, empat petang ni selalunya lama sikit. Hmm. Uh, sebab ada banyak benda kan. Lepas tu main syarat pula. Syarat pun panjang tak. Kan? InsyaAllah mudah-mudahan sempat lah kita. Dan kita pun tak banyak peluang tahun ni. Kalau selang sebulan tu maknanya confirm tak habis buku ni. Kemana pun insyaAllah baca lah. Mudah mudah-mudahan datang manfaat dan ilmu adalah asas dalam kehidupan kita jangan abaikan jangan ketepikan dan jangan jangan kita biarkan sia-siakan dia kalau apatah lagi kalau dia datang kepada kita mudah-mudahan kita semua diberikan dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala ilmu yang manfaat aku lu hada wa astaghfirullah li Wassalamualaikum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kita tutup dengan tasbih kafar dan suratul as subhanaka allahumma wa ilaha illa anta Thank <laughs> you.